De nada. Venga, vos. Moiso. Paual.我靠，朋友！搁那搁那呗，你个老逼呗！欢迎 Rich。两个。在你呀。那个谁都不乐。Dia keluar KL mana? Tak tahu lah. Ni dengan bini dia kot. Dia tak ada KL sekarang? Dia keluar pergi KL. Buat apa? Menjalan bini dia kot, cuti kan. Eh. Ini satu pula weekend. Oh, dia cuti kan dia? Siapa? Tak, dia cuti. Mana buat? Eh, aku kat lobby kau tadi. Aku keluar dalam. Aku dah keluar. Dah, aku keluar balik. Dah. Ya, aku tengok setting lah tukar. Mana tahu orang lain tukar. Ini malam lagi ke? Dah habis malam. Apa tu? Gelap-gelap. Kan map tak tahu lah, ada lagi ke? Ada lagi. Eh. Ha, ada lagi. Apa ada lagi ni? Dua-dua. Let's go, brother. 10 hari. Mantuk. Tak kerja ke? Esok aku cuti lagi, Pak. Tak ada kerja ke? Nek. Besok aku rasa pekerja nak cuti. Aku tanya apa memang cuti. Mungkin besok ada tinggal. Aku tanya dia tengok. Anjir ni aku satu minggu tak ada kerja tak lagi. Dua minggu tak ada kerja lah. Dua minggu tak ada kerja lagi lah. Mau mati je. Ayy, ya Allah.
apa map lah sekarang? King's Canyon. Tu ada kat left kiri. Ya? Yeah. Oh ya. Yeah. Baik, semalam main jumpa cerita dah semalam. Tadi. Mana? CS? CS, hmm. Semua. Cerita Kelly habis dia. Dah member cerita lah. Starting. Ah, dia sebelang cerita. Dia dari start lah, dia boleh scout je. Dinding tembak, kotak tembak, semua headshot. Dia tak ada sembunyi lah. Lepas tu kita punya team kan, nampak bodoh kan. Mana tahu aku punya team pun ada tiga. Selain aku. Ha. Last half dia buka habis semua. Main dengan Mamni lah? Haa, main. Team aku pun ada cerita juga. Starting ni wayang bodoh. Belakang, asyik tak. Aku asyik target cerita je. Bunuh cerita. Aku squad lah, kita rasa. Ni tak nampak tempe aku. Aku tak takut. Di sini. Tak nampak pro player, CS GO mana. Haa, tu squad, tu squad, tu squad. Sampai buat? Sampai. Sampai, aku pro rider mah. Tu squad tu. Pilot terbaik. Eh, ada lah. Oh, ada, ada. Sini, sini. Dia tak tahu apa nak mampu je. Dia gesang lah. Ini mesti kawan marun. Gesang. Call a body. Ada Q Horizon. Lo gila. Scanning the area. Almost there. We are close to the ring. Dia dari sana? Dia lari. Ini satu. Ya. Putih. Pasif. Back. Dia naik. Q. Sini. Pasif. Pasif. Ya, udah open ya. Tanya Amy. Abi. Apa baju? Ambil biru. Oh, baik. Okay, baik. Heavy mag here. Level 4. DG ada. DG? Mana? Dalam. Apa yang ada high scope? Aku pro player tak ada. Aku nak pasang shoot tak ada lah. Usah sikit ke. Asyik tegang F je aku. Ya. Tak, aku asyik main CSGO tekan F tengok skin.
happy. Aku tengah air. Inspect, inspect eh. Ha, asyik insect weapon. Tak habis dia. Tak biasa. Ada tadi orang angkat tu tak? Itu essential ni. Aku remember. Ammo ada? Oh. Dah ada, dah pakai. Has kau mana level 1? Aku ada peligi. Dah ni. Jom pergi market lah. Jom. Lawan. Hey, kenapa dek sini? Mak. Mana hero? Kat sini ada orang. Two piece of backpack ya. Dua orang ini. Kat sini. Ya, kotak ni. Apa? Makan, makan. Ya, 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 okey. Makan, makan. Crack ke? Mana dia? Tengok sini lagi. Tengok sini lagi. Oh, dua tim. Last hit je tu, dia tu worsen lagi. Dah mati lah, mati lah. Aku dapat kill dia. Dua hari tak main macam gampang saya. Cukup lagi mak. Nice, 用车不用弄啊，几点了还？
塞车都够我撤了再。那问题还以为我们回有来撤撤了再回来啊？方式。嗯。那还找你老婆没有租啊？And a wee cup of tea. Future champion. Lots of kills by this one. I like that. I say we land here. And for battle. Three good. And that's what that. You see me? You see me? Heavy lah, attention. Okay. Level 3. Paham leh? Level 3 aku lah. Oh, bang. Oh. Hey, mana? Ada orang datang aku. Oh, ada aku. Oh, iya. Tumpang, dia tumpang. Ah. Dekat aku. Dekat aku. Pintu atas. Kata aku tak perlu lulu ni masalah. Ada orang jeep line lah. Okey, angkat dengan aku ni. Bang lagi. Mana kau tu? Aku dah PK je. Lag aku 20 je. Ni ni. Berlag sikit. Sekejap. Flatline ada sini. Flatline. Bangunan ni. Tak nak angkat ni. Aku pergi angkat wingman tu. Boleh. Kaku? Ni. Aku sampai dah wingman tu. Sekejap, aku sampai wingman je. Sekejap, aku tak. Nak lari? Asal kau lari? Itu. Lele. Kau ada? Ni kat aku. Lari. Knock. Kau pergi. No more numpties. Aku nak lain-lain. Aku nak PK. Aku nak PK nak lain-lain. Boleh main pun tak? Boleh bawa 3 lah. Bawa 10 lah kot. Angkat aku lain-lain main attachment lah aku. Aku bagi kau ni. Purple ada stock dulu. Apa dia? Ni ada. Ni ada.
standard light dah ada dah, semua-semua dah ada, semua dah ada. Standard sock tau, level 3 eh. Level 3 boleh eh. Dah. Diorang nuk lah. Nah. Babi. Drop shit lah, aku pergi. Ke bawah ni. Eh. Ini benda ni. Ring console can be used by controller legend. Controller legend. Terbang naik aku. Tak mau jeep lah. Terbeam gang. Aku jeep naik lah. Jangan jeep naik sebenarnya. Sana lawan. Ada no bawa tu. Luka lipat dah. Bang, shotgun bolt ada luka lipat. Yo, boleh. Nabi. Tak ada pasang benda ni. Dah belum. Tak ada pasang atas ni. Tunggu lah. Di sana. Ya, tak boleh pasang. Ada. Bodoh. Pisa craft kan? Oh, rumah ni. Lama tak kena. Pukul dah sini. Ni rumah ada lagi ya? Oh, ada lagi. Kau ingat tak ada. Dah ada purple lah. Nampak. Dia mah, hey. Hey. You kill leader. Depan. Lagi. Bau, 8 second. Lo, push. Lo, push atas sekali. Ilai. Yo bro. Dia kena, ada pun lain macam tu. Lo bro. Dah kena kali dua. Kali dua dah. Apa nak ubek tahu ah? Jangan kata. Alah ni, pergi sana. Hey, hey. Ini kos. Time crisis us. Apa dia? Sini. Babi ni. Kau ada bateri ke, Pak? Bateri ada. Let's explore this way. Crack. Ya, kalau dah cloud. Reloading. Mana kau? Passing. Aduh, awang man. Tanda dom mengapa tanda dom? Mm-hmm.
Terbang. Eh, the Ninja Lion mana? Mana? Atas. Rest, rest sana. Oh, rest. Rest sana. Rest sana. Oh, dia luar kan. Oh, dia kotak dia dekat sini. Oh, dia dekat sini, okey. Aku ya jap. Tak. Ada tu ke? Tak aku. Ada tu. Mas. Kau mau mana sini? No, no, no. Aku. PC 打的 PC 阿扁 打了PC阿扁 一度 打的PC 了 patut nikat dia pun tak ada kotak tu. Aku memang dekat bawah kau je. Aku panggil kau turun tak turun. Dia bawah dia turun. Dia kerja kau. Aku boleh terus tebak dia. Aku tak payah panjang. Aku lawan dua orang bot. Ah, yelah. You bawah ke saya lah. Tak payah duduk di atas. Aku kan bawah kau je. Aku nak panggil. You usah luar. Tengok kau luar panggil turun. Tak ada turun lagi. Mana nak turun? Aku dia naik kau tadi. Dia dah push aku tadi. Yeah, you bawah dia turun. Ya, yeah, dia push kau. Kau confirm tadi di atas kan rumah kan. Confirm preheat. Mati gitu. Aku dari belakang rumah, aku nak naik lagi. Baik aku bagi lu kan dia, kau dapat bunuh senang. This is your champion. Do us all a favor. Losing isn't fun. That's why I don't do it. Wah, ini mesti ramai ni. Nak babi ni. Prepare for battle. Mana? Itu hujung lah. Oh, masa nak pergi. Dah pergi dia tu. Ada satu squad lah. Boleh fight sini. Dah, dah, dah. Tak, tak, tak. Okey, okey. Mana? Dah, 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 dah. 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 Boleh fight. Okey. Kenapa dia ni?
Ambil kau babi. Sini tu. Pasir lah sini. Upsit. Aku belahan anjing. Ni ingat dalam semua aku tak nampak. Dia depan aku lah tu. Ush. Aku sanggup, aku sanggup. Bakar pecah macam tu. Ah, bank low pecah. Bakar pecah. Bakar dia, aku bakar dia. Oh, tank satu. Mantap, tank satu. Kau main beam dia. Babi datang. Dia push kau, dia push kau. Bawa rumah, dua orang sekali. Okay, dia banyak. Otin naik, otin naik. Otin bawa. Okay, nice. Otin naik tangga, dia naik tangga. On the way naik, dia dah naik. Isu tu. Okay, dia panjat. Okey, belum macam. Okey, sekejap. Bawa kau je. Di pintu tu. Dia cuba cerah. Naik, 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 naik. Nice. Dia takut dah, dia takut, dia takut. Dia turun lagi jauh kau. Dia pergi balik, balik. Badan ni, badan otem ni. Badan otem, badan otem. Tu, tu, bawa tu. The rest. Team lain datang, okey? Pak. Team lain datang. Bawa, bawa rumah, bawa rumah. Ada squad lain, squad lain nampak ya. Babi lah. Hei, gila apa? Aduh, lain squad datang lagi. Mati lah tadi. Sama-sama. Squad lain tadi. Haa. Macam beruk panjat-panjat gitu. Dia takut. Kau tengok kurang sikit. Dia takut sangat. Dia nak pergi tak mahu pergi. Dia naik tadi, dia mati dah tadi. Dia betul-betul naik. Aku perlu tak ada light tadi. Tu aku main wingman ni. Kerja nak try hard lah, bodoh tu. Aku tengok bunyi fusek aku, break terus. Aku tembak dia dulu. Aku crack dia, aku bakar. Aku tengok keluar. Baru nyawa kau tadi. Haa. Dia beam kau. Dia baju biru, dia beam. Aku tengok tu beam aku. Aku mau knock itu bangkelo dah. Aku crack dia, aku bakar dia. Lepas tu dia lari, dia panjat semua dia lari. Tien tu datang kacau. Tiba-tiba muncul depan aku ni si Oten. Itu berhala tu Bengkulu. Baru nak buka bin je. Aku rasa dia loot sini tadi buat yang outing dengan Bangalore. Lepas tu dia datang kat kita sini. Laju kan. Sekejap lah sampai eh. Tu nak try hard. Dapat barang sikit nak push. Satu squad, dua squad tu lah. Ha. Mata tak tayar, masa tayar dah. Masa tayar kat kita tu. Aku angkat ni. Ada ada, baru rumah kau. Baru rumah dalam kau. Rumah aku. Baru rumah kau je, betul. Wui, tak boleh, tak boleh. Apa benda itu? Nama apa? Caster lah. Ini caster. Ah, tak dengar. Datang, datang aku. Aku ada tipe tek. Ini bodoh ni, tak dengar pun. Ya, aku ada tipe tek. Dia datang aku. Dia ah, turun bawah. Tak dengar, aku pergi kau. Turun bawah, turun bawah. Ini aku bagi tipe tek kan kau. Okay, boleh, boleh, boleh. Masuk, masuk, angkat rumah ni. Datang, push. Aku ini, ini aku. Oh, rumah, nak nampak, nampak, nampak. Lu lu 87 headshot. Bawa rumah ke apa? Otin bawa bawa bawa. Bawa sekali ya. Otin start, Otin start.
jump. Belum, satu biru. Lari. Sini, tepi sini. Nice. Ambil kau, baby. Belakang aku. Ini ada squad, lancar. Ada aku, ada bubble. Ada wall, sepertinya. Tak lain sih ya. Ya tangkut lah. Ini batu dua. Tolak sih. Tapi depan belakang dua squad. Master bodohnya. Mati gitu ya bodoh kau. Kita bodoh master kan. Kita tai lah. Ya tim bodoh. Ah, kita tengok apa Mivan ni. Rasa tiasa. Tim bodoh lah. Lepas tu Lepas tu itu rap bunuh aku dia lari. Kasih dia rest. Bodoh. Dia tag aku berapa? 43 damage dia bunuh aku. Do that bitch. Mungkin sang nak 20 bomb. Ha. Betul ke boleh dapat? Aku headshot Octane tu, badan sekali lagi, lepas tu dia bagi keluar. GB pula, pam-pam mati. Semua beli je, mesti beli. Nopsi. Maybe pam-pam nak pakai lawa yang mana cincin tu. Nasi head, maybe. Peace. 慢慢走啊, 记得把它整一整啊。 已经倒了来宝贝, 没有水平, 没有放在脚下面了, 想不一定, 等下弄水出来就给你了嘛。 Aku pakai mobility kan balik. Tapi sebab biasa perlahan lah, tukar scan dengan dia. Ya. Scan lah bantai tu. Scan boleh tahu macam mana nak push dia. Position. Satu mobility, satu scan. Dapat tahu. Info dan warning. Cepat. Wah, ni baik lah. Oh, yeah. Bye, I'll call you. Me, I'm this. I'm not doing it. Two down. He gets one blood squad. It's a big out today, you know. I'm not. Come on, Mike. This is a joke. That's a much of a dumb. Aku jauh sikit. Toilet je. Hello. Oh. Ah, ada ni. Tak jauh sikit. Ada orang dekat tau. Abi. Apa lagi dia? Cuba master lancar. Masuk dalam kot. Master. Tai yang tak sini je. Sebelah kiri aku. Eh, hello aku. Dia lain tinggal kau, aku. Ya. Aku tak ada weapon ah. Okey tak? Tak ada fight ni. Dia kat atas. Ada 2-1 kat sini? Datang aku. Tolong lah. Last one. Tolong lah, dia satu spot ikan. Sampai, dia masih datang babi. Fight line dengan 2-1 tau. Peluru banyak. Ya. Aku nak gesam. Heavy nak, aku nak drop 60 lah. Okay. Boleh pergi sini. Nak pepek.
tu rumah jap. Oh. Hai dua. Hai dua. Mau sini. Okey. Aku main tu. Baik. Tanda aku buat. Tanda. Tanda sah. Okey. Apa yang kerah? Sikap biasa buat? Aku biasa dengan... No? Pepek. Ni panggil with me. Looking for an extended sniper. Evo shield here. Level 2. Eyes to the skies. A care package. Hey, secure some materials. Oh, so pizza, yeah. Tip satu lagi. Mana tu lagi? Apa tu? Oh, atas tu. Atau ada atas. Kiri tadi dress, loko. Care package over there. Oh. Kau dah mula lah, bos. Hah? Tidak. Cepat tu. Turun. Ada ke? Atas. Tu? Abi. Lain squad tu. Lain squad. Squad lain, squad lain. Abi. Squad semua. Lepas tu. Ali. Wow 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 wow. What did what we science for call a body? Rumah tu, Ali. Wei tadi tembak tu mari. Dulu dia tak ada heal. Satu second lagi. Hujung belakang. Tu mira tu. Ya lah. He went straight down. Kai dua dah dalam. Okay. Apa pakai kali dua ni? Kau naik naik bet. Let's go. Ada ni.
아, 스캔하나? 우리 스캔하나? 가고요. 오, 뭐야, 아줌마. 신이들. 지민이 반응됐다. 응. 맞다, 방귀. 들려줘, 또 방귀. 아, 동호진이. 아, 다 브리지, 나 나도 간다, 또 브리지 한다, 나. 아, 신이요, 나 루마, 나 브리지, 아이도, 아, 신이 지민. 루마도 또 왔다. 어, 야, 뛰어, 뛰어, 뛰어. 이나 바퀴 뜨네. 봐봐. 이 누워서 막 얼마나 아 갈게 아 이제 뜨방 비신이야 너 나가나 나가나 이 나뜨방 왜 또해 아, 내 또 바비. 여기 내리지. 아까 왜 뛰어 오게? 라한 등 아프다. 맹. 라한 맹글로. 아, 봐봐. 맹글로서 다 기대하고. 아무 때나기? 맹글로 자오. 나한 소랑. 너 한두 가리? 마카마투? 나이 이스코네 이스코네 야 비도 네 나다노 자 그래 예백 어 잡아 마이언의 포지션이 되나 아우 생각이 이블라 나 바깥 나고 그래 네 알았네 알았네 아 그래 네 빠이 나 로마 나 로마 나 나 아고 내가 후세 나람 광대문에 나다 조수관 광대문에 나 조수관 이나 따분 이 땅가 짰어요 예예 맞 나 라이프 하자다 예 나름 나름 깨끗 깨 이게 뭔가 아, 되겠네. 하나, 하나. 나이스. 에, 라스, 이 라스이 넣고 보이 때마, 때라도. 아빠. 나 다시, 나도 콜야, 나도 콜. 아, 뒤. 이라고 하네? 네네네, 하고 하나 콜. 아나 어떠봐 어아너 이거 다시 네네 아너 스포 너 보기 잘해 봐봐 봐봐 아니 네네 내려 나 내려 나 일하고 완전 야 나왔다 뭐 일하고 아이고 보내 보내요 야, 루빈, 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 아니 여러분 아 노보 세겐 노보 세겐 아 바로 노노
Ni bawah ni, bawah ni. Ada WhatsApp ni. Aku pun tengok, aku pun tengok. Aku tengok, tengok. Atas tu open tembak gitu. Aku ambil ke atas tu. Ambil atas, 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 atas tu. Kapal, kapal, kapal. Kau berani yang turun, Dabi. Apa hal, sial? Hei. Ni dia ni turun sekejap ni. Kebab. Jom jom. Eye sharp. The ring's near and closing in 30. Datang aku ada long. Ini sakit ni. Dia tak sakit dia. Mati. Squad yang depan tadi kat sini. Buat ada sisi lah, buat sikit. Sisi lah. Yang ke kota tu, kota tu tengok. Dia pun tak kau pun tengok tu kaya tu. Kau ambil mega hari tu. Oh, ada lah, ada ni ada. Wah, kaya. Mana tak kaya dia tu. Bapak kaya dia. Eh, squad ni kat sini. Bini aku kacau lah. Asyik WhatsApp aku buat apa tu. Babi tu. Aku nak sepak orang ni. Dia push, dia push, dia push. Dia push, dia push. Jom, pas saya lagi. Aduh. Lagi tengok sekejap buat. Rumah ni ada. Nice shot, nice shot tu. Belakang. Dalam rumah, dalam rumah pun. Jangan ni, aku nak sini, aku nak sini. Kau belum tahu? Ada seko, ada seko tepi ni. Lama aku lu dia dah tembak aku lah, saya takut dah. Oh. Awak ni ada orang. Tiga. Awak ni ada orang. Hai chat tu. Pecah tolong. Lu. Satu kali tu nanti. Ini aku yang sorang ni. Ini ni. Ini sorang. Sini ada sorang. Ya tak. Tu pun sorang kan aku tahu. Cuma wakali tu ada orang kan. Ah, tembak aku apa tadi? Aku siang lagi tu bawah sorong. Bahaya. Ah, mungkin. Tolong kawal bahaya. Dia tembak aku. No, no, no. Abi lain squad lagi dah tu. Abi abi itu squad dia tu. Tak lagi. Ha? Tak lagi tadi. Tak kena tembak aku. Aku kena wake kill mana tak boleh lari. Dia sekarang dia wake kill. Kena tembak you lari dulu aku. Aku sempat lari tu wake kill. Yalah, aku dekat tepi aku je. Ngam-ngam tepi aku je. Thank you. Dia nak aksa aku nak lari. Atau emang tak sempat. Aku rasa sahabat tu atau auti tak tembak. Siapa yang bodoh kat situ? Tim rumah tu lah bodoh. Tak boleh dapat cover sedap. Boleh dapat cover sedap. Kau pergi push orang. Ah. Bodoh.
Tahu lah, Lepas tu aku kau tema mati. itu Horizon dah lah mati dah. Lepas tu sebelah belakang datang lagi satu kacau buat hati. Ini Pathfinder banyak tai datang. Patut pergi bunuh air babi tu. Seorang kat bawah tu kan. Hmm. Seorang. Lepas scan dia suruh outie aku. Aku sempat bateri tu Horizon dengan fight dengan kau kan. Aku dapat crack dia. Lagi sekali je kata dia. Belakang datang juga. Tak ada kerja lain lah. Eh. Lagi. Okay, tembak sebanyak. Okay. Fasten your seat belts, but it's not that kind of ride. Ula, ula. Here's a good spot to touch down. Ooh, ulan. Belakang. Tai master tai tu master dua tai master dua tu squad master tiga squad master tak ada pisan ni sana tu Lepas aku, lepas aku. Datang. Lepas aku. Lepas aku. Lepas aku. Babi lasik dia. Aduh. Pasti badan tu boleh tembak. Si orang tai ya. Bajet. Aku memang sian. Cuti sekejap pun tak boleh. Wasil, wasil, wasil. Kau cuti gini siapa kontrol, siapa cover kau? Kerja. WhatsApp dia bekerja tu babi. Memang semua tak hebat kan. Kerja lah pagi sudah pesan mau masuk. Hari dia tinggal dia lupa. Buku sudah tulis. Boleh lupa. Apa pesan apa buku sudah siap tulis siapa nak hantar main lupa tulis main lupa hantar nak buat
losing isn't fun. That's why I don't do it. For battle. Harus ke belakang. Bos, bila nak habis event bodoh. Apa tu? Event bodoh ni bila nak habis tak tahu. Helm nak. Robok tembak. Tak tahu tak ajar aku. Dah luar rumah je, boleh tembak aku. Dia tengah curi. Energy ammo here. Mana ni? Tak, tak rumah. Naik terus lah. Q, aku Q. Mana kau? Nak kau bawa. Belum, aku nak Q ni. Aku sikit dah. Jom. Aku turun bawah. Baik dah. Lagi ada sebuah lah. Ada. Aku sikit dah. Aku tak boleh sikit. Aku nak rumah ni. Mana? Dalam rumah dah? Ya. Dia baik dulu, okey. Jom. Cedera. Dia baik dulu, tunggu dia masuk, kita curi lagi. Okey, baik. Dah ada. Lagi? Ya, aku ada kill. Jom. Aku nak cari perlu heavy sekejap. Heavy tak ada. Heavy bawah. Kau ada outstar? Ada, tiga aku ada. Okay. Sampai. Dia tengah curi eh. Naik lagi lah, jom. Ada orang baring outstar kat dia. Bodoh yang main ini.
万，加上5000，勉强。哎，几百，你这是免1000来着？Get in my way, and you'll wish I hexed you instead. Prepare for battle. Satu squad aku datang kan. Tak kepala. Belah kiri. Dia main tu game lah. Dia pun main sikit. TB biar angkat tu. Eternal mist. Round one. Continue countdown to death. Next ring's quite far. Relatively speaking, of course. Light feet, darlings. The ring's closing soon. We've got some serious ground to cover. Pakai tu, pakai tu. Wingman. Black dua sec. Tak apa, aku pakai wingman, kau angkat flat lah aku. Tak, aku pakai heavy tiga. Tiga stack kan? Down tu. Tak nak, jangan buat. Ada, macam heavy tak? Pakai wingman. Wingman aku pakai tak? Mana ada itu button? Sini. Oh, DB. Ah, DB. Ya. Ya. Lain mumung ingat kan. Kau nak main kenapa kau hold situ? Aku nak loot tu. Crack. GB crack. Last hit. GB last hit. Tak mau turun je kau. Dia lari, dia lari, okey. Dia lari, dia orang keluar dah. Dia orang lari. Okay, then give me. Bawa tolong. Hey, watch my back, pals. There's a new kill. Dekat mana? Kan? Tak apa, dalam rumah tu. Oh, rumah tu. Tiga je. Babi lah. Kamu ke dia? Lari kat bubble aku. Satu hit Messi pun dah berheal lah. Messi aku tak pakai. Ada Messi, dia apa nak buat?
keluar dua-dua keluar. But... dia buka pintu dua-dua keluar sekali. Aku ingat dia duduk dalam lagi. Ya, yeah, tak seorang ni, Pete. Aduh, dia sial. Gameplay ni sebabi ya. Satu tim tu pemain tu. Baiklah. Ringgit, ringgit. Tak dah make it so. Ni ni, aku tak ada lah Phoenix. Ah, dapat Phoenix. Ada, ada Yuba ke? Tak ada, tak ada. Masuk tenang lah. Boleh make it ya? Tak ada. Backpack here, level 2. Backpack here, level 2. Eh, sikit. Dead loader. Dead loader. Reward. We must avoid that area. And we'll join you. There is a closed door here. Snipe it in. Why are you here? I have an extent. Level 3. Dah ada orang sini Pak. Burung ke tak ada burung ke? Burung? Depan. Boleh. Mana ada orang? Dia tunggu kau orang sekali gaduh. Bukulau. Lah ni buat. Jom. Di mana? Sini sini. Aku dengar fight. Fight mana? Fight mana? Bukan bukan. Dia kat luar. Kat sini. Kat sini. Bir. Ring kan ni? Apakah UX lah macam ni? Kita okay, yap.
care package over there. Bagus. Bang, iba, iba. Itu soal lain tu. Pecah. Satu drop lu. Takkan tu sih. Terbang. Ada kau itu. Kejauh dah. Kejauh ni. Ya, kejauh. Mana dia? Jelo. Lagi dulu. Kasih tu. Ini mati. Ah, weh. Dia Q aku apa tu ah? Dia Q. Dia dekat kau badan. Sebab kiri ada 2 squad. Ni. Bom. Ada bom. Sebab kiri bom dekat lah. Ni. Nampak. Tinggal atas tu. Aku nak bom ni ya. Ah, dia nampak aku. Di depan aku. Di depan aku. Enemy removed. Tak perlu atas, murah kan. Kau siapa di? Nah, iya. Dia main dulu di tu. Ah, lagi satu nombor. Satu aku bagi. Ayah, tapi buruk duduk lagi ni buat apa ni? Tak ada lah tengah lawan. Dia datang kat kita je lagi ni. Buat. Mana? Eh, sini. Dua. Tempat bom ni kau, vacuum. Apa tu bom? Aku vacuum dah habis. Last one, okay. Pecah, dua pecah. Bom pun tak kena. Dia celah tu kat happy je. Oh, okay. Tu celah tu duk. Kit pun tak kena.
yourself. Thank you, thank you, man. Oh, my. Battle lies below. Itu squad lah kita buat. Itu squad lawan. Woi, ni anak apa ni anjing? Turun second floor habis sikit. Aku suka poin-poin. Satu-satu, aku satu. Okay, dapat. G7, tunggu dia turun. Ah, mega babi. Atau atau ni? Tunggu, tunggu, tunggu. Tinggal mana? Masa apa tu? Atau atau, okey, atau dia dulu juga. Eh, aku belum kena babi. Naik tingkat 2, bot. Kau mute dah. Ya, ya. Punya aku mute. Ha? Aku mute tadi. Tak tahu. Though I usually launch in the other direction. Reckon we ought to land over there. We do this for science. Lagi master, apa lagi dia? Nampak kau boleh macam buat ini. Ya, ya, ya. Orang kan? Ni yeah, betul ke dia mawan tu? Dia nak pergi apa? Dia tak bagi senang je dia orang.
I can taste it. Distant. First blood. The battle begins. The ring is not close. The next thing's quite a trek, and we're down to 45 seconds. Marking our surroundings. Lali. Thank you. Rumah mana lagi? Rumah sini tadi. Oh, rumah dua tingkat. Sini ada gas aku putih. Oh, tapi kita pada. Ada lagi tu. Tengok pit. Pit lah babi. Mana tu? Itu pintu. Oh, okey. Dia lalu, dia lalu. Semua main hold sel dah. Aduh, tunggu lah sedap. Oh, dia tengok sana lagi. Tiga squad saya, okey? Tiga squad. Tiga squad, tiga squad. Jangan pergi dulu sana, mau? Mana? Boleh. Sana. Sana kiri. Hantar dia. Nanti kita masuk, kita jadi piko juga. Kita kita kena banyak kali ya. Tengok, setiap lawan tu. Baru ada satu yang menang tadi. Mencuri orang. Last squad kita pergi putih lah. Shotgun bolt here, level 3. Oh, baik tu. Lawan rumah. Aku dah sweet fire je. Dah biar. Aku siap. Anda pun sudah. Di rumah ni? Boleh, boleh. Another soft landing. Dekat ni. Tadi rumah ni. Ada lagi, ada lagi. Ada, 40 second, ada lagi. Nenek, tengah dulu, tengah dulu, babi. Yang mana mau? 20 HP tinggal, 20 HP je. Jom. Ya, stop dia, dia stop. Tingkat ada. Dua orang tinggal, okey. Tingkat dua, tinggal dua, dua orang. Yang untuk kau? Apa? Di sini, di sini. Tinggal. Ini boleh tinggal. Aku dalam rumah dah, aku rumah. Babi. Bakar dulu. Crack. Crack, dua crack. Dua crack. That's never happened before. Tak nak masuk situ sebenarnya. Dia tadi dia pandang belakang, aku tak, aku keluar balik, aku tak tembak taling pun. Kau paling pun kena lekat dia. Dia duduk kunci pintu tu. Dia tak tahu aku kat belakang. Suasi pun tak banyak. The gust of wind calls our victory.
just need to get there. Got it wrong. Hair crushes tortoise every time. Lies below. Banyak lah. Babi, tengok minimap. Gila, babi. Tu, dia tengok rumah ni. Biar. Okey, berlaku. Aku lain luar, Sama. Rumah kau juga. Babi, aku tak. Recharging machine. Oh, thank you. Yeah. Atas. Turun. Dia lari. Rasa kini hidup lah. Tak mahu lah. Champion tayi lah oleh main ni. Kenapa ni? Aku ada Phoenix. Boleh. Nampak kini kau? Dekat kan? Tadi ada orang dekat. Macam dua orang? Haa, agak-agak babi. Crack dia. Haa, dengar bunyi lah macam. Api bom. Dengar macam, macam ada orang ke? Sebab ini tadi datang lah, babi tu. Hmm, aku tengok, macam ada footstep macam lompat lah. Tu lah, aku dengar agak tadi. Tapi nak tahu rumput ke apa ke? Eh? Alah. Jangan nak bunyi. Ni. Okay. Temu kok. Oh, kita temu. Ya, ya. Lepas tu terus masuk ring. Pada belum. Scanning the area. Objects here. Close range. Ya tu tak ajak aku. Bunyi apa? Oh mana banyak squad sini. Bunyi apa tak tahu. Bunyi apa? Ini dalam. Dalam macam dia baling mak. Tak. Cepat. Dia belum tahu lagi kan. Dia belum masuk. Ini boleh tengok kan? Kat atas sini. Jom. Ambil jangan lagi naik. Boleh. Dia tak tahu. Gemuk. Dia tak tahu kita ni. Dia dah curi dah. Tak boleh bunuh mantu baru. Dia jadi healthy lagi. Sini pak, kita tengok. Dah. Eh, push je. Haa, dia keluar dah. Keluar dah, okey. Dia keluar. Tak, dia keluar. Tinggal, seorang. Ada lagi ya? Ada. Ada yang strike lah. Mati aku. Ada. Fuck!
Kaka. Go on. No, kick. Tabaku. Nice one, man. Oh, no. Here, senang lah nak guna aku, Abi. Abi dah guna aku, cepat. Cepat dia tak sepat apa. Tak make it dah? Ada. Ada satu lagi. Dalamnya ada lagi. Tak sempat tu. Ni aku baru tak atas skill. Nampak body skill? Sudah datang sampai. Babi ni ring apa benda tu dah tau. Ores tengah train yard. Jom. Train yard dengan Ores. Kapal tu. Tak ada evac aku. Jom. Jom. Dan kita pergi mati dah. Hantar barang. Kita pergi hantar barang kat dia. Jadi slow. Kita dari dia punya hari. Aku dari atas. Ada, situ horizon. Ada. Bagus tu. Light feet, darlings. Nice. Aku boleh nampak, dia. Dia ada pecah. Crack ke? Pergi depan-depan baru boleh evac tu. Jauh juga. Dua zigzag malah lalu kita. Deport. Ya, Serin tak? Aku ada. Ada. Over there.
나 깨어린 당신이 담배 시키로 나가 야라라라라 오게 말고 말고 나 보실 것 Depanlah kamu. Secured some material. Jangan lupa sweat. Nanti di sana. Udang bulat tu, udang bulat. Ah, bulat. Nanti ngapok lah. Ni? Ah, ni baru, baru, baru. Ah, baru, belum baru, baru. Ah, baru, baru. Depan ni apa? Macam ni, macam ni. Masuk rumah ni. Masuk building kilang, kilang. Kilang eh, petrolian. Dalam, dalam, dalam. Oh, empat squad ni sini. Sekarang nak, okey. Nanti. Nice, okey. Main apa ni Bloodhound? Mana member? Ni lah ni. Nak atas? Rumah pula, rumah pula. Ini ada buat. Ini buat dah. Ini buat dah. Bodoh lah kita dah siap. Dia nak ambil barang kita ni. Ah ni babi tu. Ni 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 free free ni. Ni babi. Abang abang. Kau pergi ya? Aku pergi belakang. Kau bin, kau tinggal tak ya? Aku naik ya? Ya naik naik naik. Satu. Dua. Abi, apa kau nak? Supply yang mana? Kau supply lah, kaya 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 sebab key dia aku tak ada. Aku pecah pintu dia lah, okey. Aku pecah pintu. Ah. Belakang dia. Dia ada long range ah. Mid range ah. Datang ni. Siapa? Dia. Ya, ha, dia pakai apa benda ah? Itu ah, itu shield. Ah, fat line. Dia buka ya. Portal bawah mana? Kena scan ya. Ada iya tadi. Oh, lain portal kat dia. Ah, atas bumbung dia. Dua, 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 dua. Atas bumbung. Kita tak ada. Belakang kita squad. Sana ada orang ah. Balon. Itu balon. Oh, babi. Wow. Belakang kita ada orang lain tadi. Ah, jauh. Enak juga main. And we've got a whole minute. Sini. Shall we head this way? Apa lo je? Dah dulu. Paling bodoh sih. Aku shock. Datang tak tahu lah. 27 babi tu. Haa, ambil kau. Tak bumbu tu. No. Lu? Lu tu. Aku pakai tu apa je. Tak dapat tu. Kalau nak push boleh. Kalau nak. Mana tu squad lagi? Situ dua squad. Belon aku ping tadi. Ah, tu ah, tu ah. Tadi dekat situ. Dia pun sini, dia pun sini. Dalam waktu. Aku nak pergi baling bom boleh. Ya. Jangan tu. Ada lagi tau. Aku bagi Q kan. Ya, aku baling bom. Nanti Q ke aku. Nak tahu mati kena teleport. Q. Tak kena. Belakang ada depan kita dah, babi. Kevin. Okay, bodoh. Oh, ni dia. Ni akan balun dah dia nampak. Oh, ni. Datang, datang, nampak kan? Ni boleh. Dorang ke? Dorang okey. Wan. Dua, dua, dua. Dia akan balun. Dia akan silap dia. Mau pergi ya? Ayah, ayah, ayah. Pancang, tu, tu, tu.
Solo. Cuba dulu. No. Ni mati ni. Aku pergi ya, okey. Tak. Aku dah kena. Mati. Kalau mak kena. Aduh. Aku dah isu. Dia fire. Bodoh lah. No shit. Aku turun je terus kena rampas dia. Dah cakap tak tunggu, kita nak atas. Aku tak tahu ring sakit macam tu. Ring last tu. Boleh dia pasang mati aja tu. Aku kena terus masuk apa. Cakap, eh kat mana ni mesin gun ni? Babi. Tadi kalau dia turun pun gitu. Okey eh, dia nak party nanti open tu. Siapa yang putih? Rampat ke Bangalore? Siapa putih? Rampat. Bangalore purple. Rampat. Aku nampak dia naik jeep lain. Ni malam baru dia on lah. Kita gaming lagi boleh gaming, kita gaming. Kita kena cari tadi mid range tadi. Aku dua-dua pakai close range tadi, car dengan 99. Oh, memang car dengan e-boy ke? Itu e-boy aku 7-7-7 sampai dia knock. 7-7-7. Dia crack dia, aku kasi 7-7 sampai dia knock. Dia kat luar tadi. Kalut dia kembali hati kat situ ni. Tadi dia nak 9 jeep line, macam dia sudah low dah. Betul-betul low. Satu okay, dua tiga. Selama masa tu bodoh ni. Aku lain rumah ni lah. Okay. Rumah ni. Kasih dia rumah ni. Tiga rumah sana juga. Diam. Buka, babi. Buka. Babi. Lang aku. Lekat dia. Lekat. Nice. Aku cek dia. Pekat terus dia. Nah, berani datang ni. Babi. Datang lah. Pergi dia. Kalau berani. Aku tak apa-apa. Boleh, mau ambil peacekeeper. Lepas aku. Babi dah tu. Buka pintu aku tu kena. Pau.
Kan Aksa tadi selalu kena Aksa tak mati si Peppa tu. Fuck! Lu babi, lu gila babi semua. Peppa dah dalam rumah nak grapple pergi mana tak tahu. Dia kan duk lah, dia luar tadi. Aku tengok. Aku tengok kau, dia kerja kau tu. Wah, dia kena asal dekat dia turun lari. Mari jemput tumbuk pula, Pak. Kau nak lari rumah tu, kau nak lari rumah tu. Kasih rumah besar dia tak mau, dia lari situ juga. Habis. Nak dapat letak kita dengan dia sama ke? Lari sini, lari sini, lari sini. Kasih orang rumah besar kita anggap. Kalau aku ada action, tahu dia kalau aku ada gun spray tadi, mati dah orang tu. Tadi sah aku tadi aku masuk lane sana, aku buat beam Aksa je ada. Lain tak ada benda. Aksa yeah. Peluru like. Belakang. Aku nasib baik aku ada kill aku ke. Kalau tak mati dengan tunggu tadi. Lu tengah aja lah, satu orang rasa. Fragment ramai gila. Fragment ramai. Star-star semua itu? Star-star yang semua itu? Fragment dengan factory, sub factory. Aku ada ascension level 3. Tak tak akan. Okay 9 ni Okay, tengah ya. Ada baju. Ten seconds, rings close. Optics here, med range. Okay.
Use other. Then. Perhaps we shift our orbit this way. Ini gambar apa ni? Ada banyak dekat sini tengok. Itu Watson dengan badan. Dah luk lah. So? Saya dah luk. Ada dah tengok sini, sini tengah tu. Ah, jatuh baru. Di tengah kau, okey. Oh. No. Scanning me. Oh, dia nak try. Alah, check pun. Mana kau pergi, bang? Ada baju. Ayah. Boleh tahan lah. Ni ada. Saya tak kaya, dia noob lah. Lagi satu biji je lah. Bang. Lama-lama. Masuk fragment tau. Dia pakai light ke? Pakai light heavy. Light kau asyik ada? Ada. Lewat tree lah. Dia buat tu. Main. Ini kau ni. Oh, DG. Kau satu. Tama. DG, ini banyak bangkalo tai ni. DG lagi baik. Banyak sangat bangkalo hitam. Sebab kanan ni dah fight lah. Minta ke sini. Ada orang slide aku dengar. Nenek dia ada. Bawah kita macam ada orang slide aku dengar. Bawah kita. Dia defend macam bodoh. Di sini ya? Boleh? Jom. Kita pandang dia pandang kita. Bateri. Ini. Jauh mana? Spotted a wee hooligan. Ya, ada tim kat lain ke? Biru ni? Ah, tim lain. Dua tim, okey. Dua tim. Bawa dia. Cita. Bawa dia. Oh, crack seorang. Last squad. Last squad. Tinggal satu squad. Oh, ramai bot. Mati dah. Curi. Mati semua. Kasi dah takut je. Pop dulu. Aku dah evac kan? Dia go, sini. Dia dekat. Dia nak letter. Nak loot ni macam. Ini lah. Nak atas kali buat. Boleh lari ya. Tak, mau kangkap perlu uyak lah. Heavy kau ada? Yo. Heavy aku lah. 16 ada. Oh. Aku dah naik. Aku tinggal 24 dah. Di sini angkat kau. Ambil. Tak ada, habis. Ada lagi ke dia? Tak ada kan? Keluar jauh sini. Ada effect.
Ni belakang ni ada orang. Di back dah. Hmm. Oh, dia masuk balon tu. Dia masuk situ. Ah, okay, dia masuk bawah. Angkat sini. Oh. Dia bawah nak 5 second. Tahu dia duduk. Kita masuk tower bawah. Nanti belakang kanan datang. Oh, baik. Babi. Sini ada ni macam. Depan dah ada orang. Depan tu, makanan. Ah, you back. Dalam, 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 dalam ada. Dalam, dalam gua ada satu skot ni. Biar dia terbang. Dia tak lepas ni. Dia lain kat kita rasa. Oh, dia ikut tepi, dia ikut tepi. Dia ikut tepi. Ikut lah. Encik Alam. Member dia ikut dalam ni. Masa dalam. Aku stay tau. Bawah memang turun dari sini. Ya, ya. Aku dengar stay. Ah, ya. 29 second. 29 lah. Ya, ya, ya. Memang ada lah. Tu tengah kerah tu. Ada, ada. Memang, memang. Tengah kerah, tengah memang, kerah. Memang. Ada asal. Hati terus lah. Aku dia, aku hati aku asal. Kata asal. Ke-ke nak beam dulu. Dia banyak okey. Oh, banyak tai ah babi ni. Yang satu lagi belum loot, tuan nak loot. Aku tak ada light. Aduh, kill dia apa benda? Light. Okay. Aku loot dia tu badai ah. Dia tengok ya, aku bagi loot dia. Nak lawan. Oh, ini kaya, ini betul-betul kaya ni nak babi. Oh, kat atas. Loot. Sakit baik. Make it dari satu je ada. Ni nak peti aku dah 9 dah. Go backpack. Dah ada. Tak light eh. Kat sini ni aku tutup kau. Sini. Okay dah. Cepat, cepat, cepat. Jom. Awal tu. Di sini ke? Ada evac. Aku ada evac. Kau nak terbang. Atas tu. Bridge. Dengan bridge. Kat sini. Kita back step. Okay, okay. Aku ada grenade ya satu. Aku nak start dulu. Motor bang kau. Ah, ambil kau. Sakit tak? Bang kau. Sini ni, tak sini. Aku laki tu. Dah masuk ring sebenarnya ni. Okay, masuk. Aku memang sakit ni. Heal. Aku sakit sangat ni. Satu HP je tinggal aku. Depan itu. Lagi. Panggil member kau turun sini. Bikar dia je. Kaya. Sini, okey. Sini. Bawa tu. Ada orang strike aku dengar. Jaja, aku scan. Jap. Ah, dulu. Dia nak pergi ring sini ni kau rasa? Dia nak pergi ring dulu kau. Ha, dia tak boleh naik tau. Aku rasa dia tak ada mobility. The rings are neighbor pals. We've got a minute to find her. That way calls to me. Kaya. Okay. Kena beti bagi tau. Aku dah 12. Tepat tak apa. Aku sen sebab... Naik. Tak, dia main. Aku sekarang sebelah kiri, yap.
Re-clear. Okay, belakang kita clear. Kita kena settle belah-belah latang ni dulu. Dia tak lepas kita. Jangan bagi dia naik. Tak patah kita masuk ring. Aku boleh terbang. Aku boleh terbang. Tak apa. Kita biarkan apa? Shield ni, apa zone ni tutup tali tu. Lepas tu kita tinggal lah. Lepas tu dia tak boleh naik lah. Sakit lu babi ringnya. Dia bawah sini. Naik. Tak, dia main. Kau tengok situ eh? Kau tengok tali tu, aku tengok belakang. Eh. Apa lagi ni bang? Jangan risau. Naik. Aku beti ya. Jom. Biar dia. Dia terbang. Dia masuk sini ya? Belakang kita, okey. Belakang. Belakang, terbang. Dia jumpa orang. Aku dekat kau. Dia jumpa orang. Dia jumpa. Kita main dia. Ya. Dia main sini. Main. Yeah. Dia angkat, okey? Dia angkat. Dia jumpa. Jom. Ya. Kita duduk aku. Atas. No. Kena atas sekali. Dua. Apa tu? Apa tu? Kena apa? Ada. Okay. Dua orang. Okay, tu. Boleh. Gila aku kan. Nope, ibu ni. Abang saya perlu lagi ya, okay? Dah. Jap. Aku. Dah dua. One other squad left. Tak squad lah. Kau nak scan eh? Aku scan apa ya? Belakang, hujung. Tak nampak hujung. Kurang nak dah. Aku dari belakang dia. Dia lagi. Masih. Nice. Tapi dia dah naik zipline, aku miss habis. Naik zipline dia? Aku ada miss sikit lah. Aku miss habis. Langsung tak kena. Sebab bila naik zipline tu, dia akan lompat depan sikit. Dia lompat dia tak. Tapi yang zipline naik balloon tu mati terus. Sebab aku beam dia bumbung tu. Aku beam dia sampai low ke babi. Sampai dia sempat lagi. Lepas tu team tu bunuh dia. Apa double gang ke? Apa event ni? Double gang ke? Double gang ke? Skill. Double ganger. Ganger. Apa tu lah. Apa? Apa? Aku bawa 2,500 point. Ada Horizon skin dengan apa? Nemesis. Oh, skin apa? Skin Revenant. Dekat Seasonal Collection.
Brave pula. Dua game Brave. Aku guna-guna offline. Nah, dua game Brave. Offline. Skirmisher. Betul tu banyak master lah tengok. Master tai. Note semua, pet tai semua. Tengok, berapa banyak master bajet. Aku turun kapal depan tu. Satu spot. Tapi sini ramai, sini. Posing ramai. Sini tak ada. Tak ada orang posing. Tak ada. Tak ada. Woi, awal. Panggil ya. We're inside. Secured some materials. Dari mana ni? Memo. Tak, tak pakai. Betul level tu banyak. Mana ya? Boleh lempak. For an extended sniper mag if you find one. Oh, dah, nampak dah. Pop dulu. Masuk pun sama hal saja. Tiga puluh lima. Boleh. Masuk pun sama tiga puluh lima. Mahal. Yang murah. Aku pergi buat sini. Oops shit. Optics here, close range. Oh,
Sun Shield here, level 3. Boleh. Sheet lawa. Extended sniper mag here. Extended light mag here, level 3. Extended sniper mag here, level 3. Hmm? Oh, what is it? Shall we head this way? Kenyap. Extended energy mag. Secured some materials. Scoopy 써줘. Got some materials for us. Crafting. Got to do some crafting, dears. Barrel stabilizer here, level 3. Care package over there. I'm up full. I'm mati dah tau. Tahan dulu, purple aja. Eh, yeah, trend dia. Nen, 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 nen. Aku dah, aku dah nak kolej ni aku. Skot lain ni. Ada kena, dia kena, dua dia kena kecil awak tu. Apa dah lari. Oh, oh, sakit bang. Sakit jangan sakit aku. Belakang ni. An enemy. Seekor. Hai, juga dah. Ni squad dekat situ noh. Nah. Kau dah nurali. Itu nak tunggu kita fight masuk balik ni. Orang scan. Dia ada meter. You're no longer part of the data pool, darlings. Sini sini. Tuh aku nampak macam ada bayang. Tak. Di scan situ tengok fight, tadi. Ha. Oh. Aku nampak ada bayang lalu. Lalu lalu. Lalu. Naik tak? Ya ya ya. Itu dua, itu dua ikut babi tak nak lawan dah. Ha. Atau tembak satu lari. Kalau kita masuk kita jadi kambing pula. Lari. Apa? Ni turun slope dah sampai. Ada evac kan? Oh, dah knock lah. Bawah tu, hujung. Kau ada apa? Wingman lah. Plan lah. Bawah. Aku ada apa? Right there, almost.
Kayu dua ada dalam kotak tu. Okey, okey, okey. Raya, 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 raya. Raya, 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 raya. Tak tahu. Kena bim, turn off, dah longkang. Situ. Macam lah, kita dah warn dah. Ada. Ada eh? Tahu nampak dah. Ada. Mau bayang. Kau ingat dah warn. Tu. Nampak biru-biru kan. Mana kau? Oh, jauh. Tangan gelap saja. Tak nampak. Seko lah. Mana lagi? Aku pun. Kira kira bang. Cah. Mana bodoh? Dia 20, dia yang putih. Yang putih. Sekian dia sini. Member je. Ah, dia kena, dia kena, dia kena. Dia kena. Dia kena naik bumbung tau. Boleh. Dia kena. Ada tengah kau, ada orang tengah kau. Kau ada orang? Bawa kita, bawa kita. Aku. Tengah kau ada seorang. Bawa kita. Ah, bahan tau lah. Hidup. Nama 4 tu. Ya, apa kau? Aku beti ya, okey. Satu sini. Okey, naik. Tutup pintu ya. Naik lah, anjing. Tutup pintu tu. Nah, datang lah. Okey, datang sini, Pak. Osah. Tak keluar dah. Dia yang fight dah, dia yang fight dah. Tak ada fight lah. Kill pintu tu. Naik aku naik. Itu Revenant lari kan. Mati. Bacang ada orang. Scan salah tempat anjing. Orang macam. Boleh, relax. Kereta mana pula? Siapa? Dulu. Ada lagi. Hidup lagi. Cak, mana pakar? Naik anjing. Ini tu tembak. Oh, sana satu kuat lah. Kalau dalam mesin, fikir aku masuk. Fikir tak boleh masuk. Boleh nak hati dia ni. Yo, pak dia nak. Masuk pintu ni, masuk pintu. Aku tunggu je depan. Hasil. Okey, close. Datang lagi. Close. Dia takut dia lari. Dia kill. Di mana dia, Les? Okey, Les. Dah siap, Les. UQ aku naik tak apa? Kalau tak UQ aku naik. Aku naik lah. Naik buat. Aku dekat bumbung lah. Aku dekat bumbung ni. Aku pergi sana. Aku pergi bucu lah. Agak ada bumbung kan? Ya, okay, aku nak kira-kira naik kan? Ya, tunggu, dia cek dah. Dia bawa lepaskan, slow lah. Ini cantik ni.
喂，ah, dia takut. Bodoh. Make it boleh. Heli. Make it boleh. Aku nak make it boleh. Boleh, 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 boleh. Dia kena kau build. Kau nak beti, aku ada beti ya. Ada apa? Beti, beti. Aku nak light eh. Light, aku pakai heavy tu. Tak, tak, tak. Wow, cool. Kau rumah. Tepat bawah. Ring. Tunggu kan. Rings near Darlings and we. Dia buat, dia buat. Dia potong keluar, dia potong keluar. Dia ada orang. Tunggu, tunggu. Ya, hidup lagi. Kayu dua, tak tahu pakai kayu dua. Aku dah benggol. Di situ lagi dah. Dia lawan lah. Kau duduk atas ke? Aku ah. Boleh sikit? Eh, patut boleh sikit. Fantastic. Jap. Naik sini, naik sini. Nah, betul. Aku pun mana nak situ. Ah, anjing ya, scan aku kan tu. Aku pun tak sangkut sini. Lo, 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 lo. I'm the winner. Aku belum hear kau orang datang kau. Kau memang kata berani. Celah pintu tadi. Lagi satu, lagi satu. Ah, Izzat lah, lama tak. Tu lah, tak main game lah kot. Kalau tak dapat hero, tak main. Place the plaque of Olympus. Astagfirullah. Thank you.
choice. Yeah. Land here. Yeah. Let's go. Oh, Milo. Go. Ready up. Oh. 아고 와서 들어 만나. 아. 보정. 나감 나감 몰래. 나감 몰래. 맞아 따이야다. 이거야. 아, 메시 몇 번 안 가서 안 가서 안 가서. 3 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
Focus on you, focus on you. Okay, I'll fight that. One squad line, squad line. Itu yang scan tu squad line. Baik, baik, baik. Ini keluar sana, kau? Ini pakul, pakul. Aku heal tak ada. Datang, datang, datang. Kasih tu. Yes, yes. Look. 10 seconds, dears. The ring's close and we're cutting it. Well, close. You can hear. I'm gonna hear the last three now. Oh, he's got line. Man, please. Boom, boom, boom. The bagu, the bagu. Itu main jauh ni. Dia main jauh tu. Hai, cuak dia. Dua kali, dua kali. Run lah, sit. Dia spot lain. Make it. Aku make it long. Make it, make it. Dengan law semua ada belakang, mana ada? Sian. Ada, ada. Aku headshot dia. Nampak aku. Okay, push, push. Boleh push ni. Ada, ada. Bangalow, bangalow. Mana? Sini, sini. Ada belakang aku. No, no. Mati. Suat sini, suat sini, suat sini, suat sini. Belakang, belakang. Tak nak ni. Ada batang lagi. Belakang satu kuat lagi, okey? Baik. Pahal lah, siap lah. Boleh. Dah, masuk. Tengah tu skor. Kau relax buat, kau lari je. Tunggu kutip banner lah. Badi lah, man. Dekat luar tu lah 2 ekor. Seorang sniper, boleh fight tu. Okay, bin. Nice. Jangan, lawan. Alah. Aku cakap jangan habiskan lawan dia. Oh, kau ingat asal top series lah. Boleh lawan tu, dia nuk botoh. Sial lah. Betul lah. Nampak atas damage, 1 kill. 5 kill. Tuk gila ni tu. Tak apa. Dah, brave yang pijak tu habis. Belahan datang.
bodoh. Jadi start-start kenapa ni? Jadi start-start ni kenapa eh? Apa tu? Lion is not running, anti-cheat, aspect anti-cheat. Bodoh. Oh, restart lagi. Tak ada apa tadi, heal pun tak ada. Memang Steve ke, bam bam bam. Yeah, I don't call you. I always pay my respects to your families. Think that makes me soft? Here in front of the match. Let's land here. That lies below. It was quite good, I think. Satu skor eh. Depan lah. Dia pergi hujung abang kat depan. Aku pergi hujung. Aku jadi siapa dengan Wingman ada. Aku depan aku lagi ni. Nuk kau ni babi. Hai, cuba tengok. Hai, cuba tengok. Aku yang cuba. Hai, cuba. Dia masuk tu kena fikir. Kau kena lah tembak dia tadi. Kau nampak biru. Awal-awal aku kau nampak shock kena 86. Haa kena 86-32. Aku yang shock horizon sekali je. Ini satu lagi ni apa hit lah. 32 几点？应该是现在我们再去了吧。大姐没有去？不是在一起，还要去？要出去。
我骂人了吗？大西的吗？第四，那你要带吗？问题没有，你拉他出来呀，抓下其实很危险。所以你讲，我不要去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 ，我
and victory will follow. 搬到自己像，搬到自己像，像队友一样，队友不也？还没有一个吧？这把是，这命没多嘛，你敢没多看？嗯。你呀。 Got some materials for us. Okay, Baju. Level 2. Oh, yes, please. Pablo. Bawa sini lah kalau. Rings far, and we've got about a minute. Oh. Just a moment. Crafting. The area. Yes, sir. Yes, yes, yes. Yeah, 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 yeah. No scanner. You're down. Oh. Apa yang tua? Sial. Aku tengah pegang pun, nak baling pun dia semua kalau keluar. Champion tadi. Itu, tadi dia bukan blok pintu lah. Dia tak blok pintu lah tadi. Tak blok. Aku dia masuk ke. Aku takut dia anti ke apa kan. Dengan blok pintu. Ada juga main game tu. Itu pintu dia buka ah. Buka lah kot.
tak ada you depan pintu. Fuck. Bila dia push bodoh gitu? Haa, masuk terus lah. Aku ingat dia buka pintu lah. Nak buka main pintu pasal aksa, lepas tu bakar lagi pintu tu. Tutup. Main pintu kan tu. Tak, aku takut dia ada horizon. Aku takut ada macam-macam blok pintu ni. Oh, boleh buat anti horizon, anti tu, anti ni. Dia pembelah tu. Sebab dekat sangat. Ada lagi dia, ada lagi kita kita bunuh dia. Feet, darlings. The ring's closing soon, and we've kissed them. Listen, the ring's not exactly what I'd define as close. 45 seconds till it closes. Nickety dears, but the ring's on you, and you're not yet inside her. What is up? Taman. Yeah. Shall we head this way, darling? Oh, never mind, darlings. I need an extended light mag. Care package over there. Care package over there. It's five less. Optics here. Close range. Ada. Lulu aku push. Lulu nampak belakang lu ah. Belakang dia. Dia sekarang tengah. Oh, push cerita kau. Abi.
aku turun lompat. Kita confirm cerita babi. Tengok dia jap. Aku lompat turun tu mati yo. Cerita. Ni tengok nyawa Bangalore ni. Aku beam dia. 6 kill. Ni nak carry yang Bangalore ni rasa. Lutain dia kayu. Tengok dia jap. Ah, aku tengok. Aku tak apa hati ni. Aku lompat turun tau. Jadi kapal kan? Aku lompat turun. Turun mati tau. Masa lompat. Berapa aku putih lah. Cuba macam tu, masuk kan mati tu hati. Dia dapat damage kat dia? Ada. Mana ada? Kat dia? Kat dia aku tak jumpa tu dia. Aku tembak Bangalore. Let me see lagi sakit kan? Dia main cheat semua sakit lah buat. Semua badan je, tak ada headshot lah. Semua badan, aku semua badan. Ya tu, dia set badan ni. Pun ke, apa, kesel dia dekat badan. Knock ke badan. Ni yang wayang dia, dia tahu orang tengok dia. Ni tengok lah. You sudah 6 kill, sepatut kau main barang sudah banyak kan? Tak mungkin tak ada barang kan? Tapi ada wayang sini. Dia tengok dulu guys. Cheater ni buat apa? Dia tengok. Ha? Ha? Aku stream. Sida lah tu. Eh, takut. Nampak tu. Ayuh, sini ada, sana ada. Mau pergi mana? Ada dua babi tengok aku lagi. Ayuh, ada viewer lah sekarang. Kena wayang sikit juga. Ah, takut. Ha, lock badan dah. Betul. Dia lock badan, aku nampak dah. Dia lock badan dah. Dia lock bawah dah. Automatik ke bawah kan? Ha. Snapping tu. Nampak. Betul. Snapping ke badan je. Dia takkan ke kepala dah. Ha. Standard stock dia level 3 ke? Takkan macam tu. Ha, dia tengok, dia tengok. Kita bodoh, bongkok bodoh. Cepat. Eh, ni atuk-atuk dah pernah main kick. Wuih, dah macam. Tengok. Confirm lah ni. Confirm lah bot. Aku kau pinggir tu mustahil lah tak miss. Shotgun ammo. Apa lagi bodoh? Kau nak loot apa lagi? Wayang ada 2 ekor tengok. Sekarang campur tu dia ada 4 ekor tengah tengok dia juga. Dia nampak dia beam into view tadi. Nampak. Ada satu orang 8 tu. Tak hit fire. Tadi hit fire gitu. Depan api. Ha, ya lah. Ha, betul. Pro player lah. Kalau noob, kan jaga lah. Kan jaga lebih. Kan bodoh lah. Murah ni, kau beli ni. Ni main, selalu kalah. Ha, ni main. Pasal dia mati dia. Dia sengaja nak mati. Takalah.
Dia hard locking lah dia. Dia bukan sikit, dia hard locking lah. Memang lock badan. Dan tak ada tempat. Tengok mana. Ha betul dah. Dia tengok tadi situ. Orang kat situ. Apa benda kau nak loot lagi? Dah banyak barang. Dia gemuk. Dia tengok orang ni dia. Tengah tengok orang ni. Apa benda si bay? Kau pakai lah PK. Aimbot tak function lah PK. Kau pakai tak? Dia ni kan, dia pakai jalan je. Ni tak ada cakap masuk satu tempat orang check ni, tak ada. Sebab dia tahu orang mana, wayang. Hembak lah babi. Oh. Pergi. Tak ada badan pun kena kan? Dia nampak? Silent juga ada tau. Tunggu dia. Ha ni lock, ha ni lock. Aku spam report ni, mampin ni. Nampak ke orang? Haa, lantai dah. Haa, habis. Kukuk lah. No, no, no. Betul-betul no. Ada lagi kita berdua.
Kita jumpa dia lagi tau. Mana? Lama tak jumpa cik dia? Tu lah. Mungkin jumpa kita bunuh lah. Ni atas. Tak lah, jom. Kita main hujung lah. Jom, jom. Tiga squad lah. Empat lah. Banyak juga lah. Market lah dua lah. Ya, market tiga squad. Satu squad lah kita, satu squad lah kita. Kita ada. Kaki kita ada lah kita. Kita ada. Aku nak bawa. Sini, sini. Buding kita je. Aku tak tahukan. Mana kau okey? Aku belakang, belakang, belakang. Ada dua squad. Empat orang kau. Dua squad, dua squad. Dia kejar, dia kejar, dia kejar, kejar. Dia kejar aku, dia kejar aku. Boleh, Hatta. Dah dulu, apa-apa je. Ah, babi betul lah, tembak aku. Dia push eh? Kami. Babi. Dia nak juga dia tu. Kiri aku ada dah. Kiri dah. Wingman itu dia, aku bawa nak tukar wingman. Aku tak ada perlu dah. Kau tembak lah. Tiga squad lagi ni. Depan dua kiri lah tu. Bakang ni mau? Ayolah, aku pergi sana. Sekuat. Audi 的羅巴曼啊，不打的不入了已经。你羅巴的辛苦了。啊，在撸啊你，我不撸新疆。呀，平面 Audi， 阿古把个平面。不打图。你这边。Aku ada. 12 second.
Waikum. Atau bumbung. Aku masuk rumah dalam. Semua atau bumbung. Ya, you tengok sana aku tadi, ya. Ya. Kali dua nak? Tak. Dia pakai heavy ya, okay? Nah, kan ni? Iya. Tak. Pakai. Nah, tapi... Aku sikit lagi mau. Aku ulti dah ready ya. Aku ulti dah dia. Asta ada 2 biji. Aku nak kill pun nak ulti. Haa, okay. Macam dia kill naik atas, kita... Kau scan. Kau scan lah, mana dia orang. Tempat atas. Tempat atas. Babi, melayu-layu ni bodoh. Bye, best. Ada you okay? Ah, agak ada. Datang masuk okay. You tak ada posisi ke, okay? Baik sikit. Bumbung angkat lagi. Bumbung. Baik sikit. Sini. On my way. Tak ada shoot show juga. Bateri ada kau nak? Ha? Bateri kau nak? Ni bateri. Boleh. Lawan. Oh, okay, bawa lagi. Aku kira jap. Dia nak loot tu, kota atas tu, panggil roh tu, aku rasa kaya tu. Tak sampai. Kita main atas, jangan atas. Ah, sebelah kanan. Sebelah kanan. Atas tulang. Ya, aku tengok. Aku tengok. Tak naik, sini. Cuba tau kan? Sini. Dua dah. Mula ni pasti. That entire squad has fallen. I have been named. Recharging my shields. I'm using a beast kit now. Lagi nak datang. Okey lah. Mungkin pergi lah. Tandatung. Siapa lagi ni? Ya, aku jawab pun. Sabutung. Nah, scammer banyak. Sampai. Jauh ke jalan ni? Depan tu. Ya, aku belum sampai lagi. Tidak. Ya. Yo, dapat orang tu. Ping mana? Ini baru. Rest.
You been there? You stand by there? Oh, Ludo, Ludo, get it, Ludo. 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 다들 분도 없이 잡아서 미안. 아이. 네, 대체 많이 그래서 모두. 哎，这边呢？你拿路这边，你拿路这边呢？哎，上班，又边没了？ 다시 저기 대박이야 다시 여기 한번 알아봐 여기 다시 다시 알아봐 내가 빨리요 이거 버터래 얘 누구 아 버터야 아고 마소 자꾸 내 봤다 빨리 야오 잘하네 야오 버터래 봐 버터 얘 지금 키우래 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 마스터 스포터 키우래 많았다 어 나 난리 얘기 루아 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 라빈 나 키리하고 나 이 못 먹어 나 이 못 먹어 아 안돼 그럼 내가 오래 搞一下的，出来了呀！那是几张嘛？对吧？啊？干啥不？자살 포기하부분들 그만 하던 포켓이번 1승 3파 아웃디 레디? 마오로마? 하시 내가 기비 하시
frames. Rings close. Unless you're looking for a wee sunburn, best keep your wits about you. Yeah. Yeah, right. Kill it. Ada bom ada. Siapa aku? Ada? Nak ah? Hmm. Eh. Ni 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 tu. Biru biru. 13. Ada, ni pakai. Care package over there. Tu kau lagi tak tahu. Sini. Let's head in that direction, darlings. Kena sini. Keluar ni. Mai sana aku. Sana aku. Sana ada. Ah, you getting a big me. Ah, ni ni ni. Mana mana je lah. Tunggu tunggu. Jadi mana pakai ni? Oh oh, kita boleh duduk belakang. Ia okey okey. Aku sih belakang ya. Nggak tahu ada cacing yang. Bahaya dah tadi. Bahaya bahaya bahaya. Pre-hit bodoh. Tak ada cover sel. Tapi kalau dia noob dia mati ya. Ada ada bau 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 kiri. Bau sini ada. Ada fusi belakang batu ya. Ada satu sekian aku sekian ada tengok. Ah, ada. Ada, tak turun ni. Ah ni, ni, ini, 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 ini. Apa? Satu lagi dalam rumah tu. Bumbung. Ya, yeah, aku nak tengok sini. Kita dalam ring, kita dalam ring ni. Dia pun dalam ring kat. Boleh, boleh aku nak queue naik atas ni. Jom naik queue. Jom. Awak. Oh, boleh boleh boleh. Ada ulti. Sini dah. Botol, dia botol. Dia turun, dia turun, dia turun. Biar, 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 biar. Oh, okey, nampak, nampak. Ha, kita duduk sini. Sure. Ya, kita duduk. Kita duduk sini lagi. Ha. Dia orang. Ah, bodoh dia turun dia bodoh rasa. Dia ada bateri ya, ada 7. Ni apa ada tu? Ha, mana pakah? Aku ada 9 bateri. Oh bye. Tu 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 tu. Ha ha, pi eh, pi eh. Pi pi eh. Aku bagi, aku bagi kar ni. Okay ni apa? Eh, lagi 2 apa-apa mana? 2. Oh, 2 lah squad. Aku ingat ada lagi. Oh, mati. Oh, ada 2 kan? Apa tu? Sering sikit dia itu. Dekat mana? Bawah atas? Pintu ni satu, satu belakang tu. Nampak? Ini satu, oh, sini okay. Pintu tu. Bok, kau duduk situ. Aku duduk sini. Duduk mana sini? Ya, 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 ya. Sini? Ah, boleh juga kau nampak situ. Apa? Aku boleh duduk sini lagi. Batu tu. Aku dah siap, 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 siap. Tunduk, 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 tunduk. Ya, ya, ya. Bati, kena. Kena headshot senang. Wow. Kocok. Satu kopin sini. Sekian dulu. Di bawah seorang. Bawah gitu, ya. Ada hati ya? Bawah nanti bawah juga. Sini. Duduk sini boleh? Aku hati ni, ya. Ini, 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 ini. Dia nak cross saya tu. Apa-apa? Seorang. Tau ti, kita push dia tu. Kena, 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 kena. Tak dapat tembak, bakal kill tu. Ini, habis dia pasang ni. Tak turun dah, okey.
cari cover tu. Bin, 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 bin. Asal ada. Habis aku apa ni dah. Oh, bin aku apa. Boleh main cover lagi tu. Pin boleh lagi bot. Oh, sana ada lagi. Jangan selalu, relax. Aku dah dua pin bantu lah. Akhir dia pin aku. Open gitu, lari tengah padang gitu. Aku cari batu. Power. Pin boleh main lagi. Aku ambil space je tadi. Main pokok. Minta cerita sana boleh main. Patut kau tahu dah benda tu boleh main. Aku ambil space aku nak tembak si Revenant tu. Ambil side lain, angle lain. Nothing phases me. You were all sizzling, no steak. Lama tak turun ni, jom. Ni panggil apa tu, bro? Selam. Selam lik. Di rumah, tempat banyak tempat. Banyak rumah tu. Oh, sini. Dah lama tak turun. Dia ada satu jeep lain panjang, sweep ni tu. Itu squad lah, ikut kan. Mana tu? Eh? Ah, sebelah bawah kita, bawah kita, bawah kita. Bawah kita, itu squad. Dah mana? Dia sama, sama. Hoping. Ah, dah. Hoping sekejap. Dia tengok lah. Tak dapat. Tak tekan, tak tekan. Tak tekan dia. Serius ke? Dia biji rumah tak tegang. Kau tolong aku. Aku kasi lagi. Kat aku. Belakang aku. Oh, dah. Lain squad, lain squad, lain squad. Kat aku tu buat tolong. Ya, yeah, dah datang. Tak ada benda. Datang, keluar balik. Masuk. Okay. Boleh. I will assist you. I am Hah? Berlayar dah.
이겨 비지 응원 마크 다 몇 개 안 되지? 얘는? 얘는? 맥 빼면 다다. 맥 클라버들. I have gathered materials. Ring sound five. 방아위 Optics here. Sniper. There's a drop tower here. 여기 파이 그 아침이 왔다 살로. 아또 아니 왔다. 살이. 괜히 아니 파이는 거 스포트. 아 왔다. 이거 pakai lag ya? Aku nak lag. Aku ada low stack ya. Aku ada banyak. Jom. Aku ada evac ni mau. Evac lah. Jauh pula. Duduk bawah aku keluar evac. Aku nak atas keluar evac. Tak. Nani. Memang besar lu. Kau nak DG ya? Ni ada warna dah. Lai mana? Lawan. Di sini. Oh, oh, oh. Kita switch bagi tahu. Aku tak ada set je. Set apa? Kali satu nak? Tak apa. Tak payah flat lah. Extension semua tak ada. Tapi ni lagi ke apa? Tak ada. Ada lagi tu. Okay. Lari? Butuh lah lari. Ya ke? Bang. Sini atas ni. Perhaps we shift our orbit this way. Pick me up. You kill leader. No data. Powerless. Package over there. Masuk. Baju sini, okay? Mana kau? Eh, jauh lah sana. Mungkin ni lah, dia menyawuk. Jalan kat kau lah. Menyawuk, dia menyawuk. Kau scan sini. Haa, menyawuk. Ujuh, ujuh. Apa ni master yang menyawuk ni? Aku takut lah. Tak kurang lah, dia kak.
Nothing left. Heading is close. Okay. Another one. Okay, sure. Let's go there. The ring's near and closing in 30. Spotted what we science folk call a baddie. Oh, so makan bibochu. Numpty there. This could get interesting. Tada na baba. Eh, sini pun ada, okay? Bawa naik. Lima puluh tujuh. Dia orang ni pun. Tapi kita masuk ring ya, sini sini. Ah, baru ini baru tiga sekel. Yeah, ah, itu. Di atas. Oh, sana dua. Tunggu dia masuk yang mana? Masuk kiri. Masuk kiri ni. Dia tak kawasan kiri. Hmm. Depan lah, depan kanan. Oh, lama ini tempat ni. No, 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 go, go, push, push, push. Abi, alternator. Tengok aku. Cek aku. Cek, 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 cek. Tidak aku lah. Jangan, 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 okey. Bot, asal tak mesej aku. Dia slide dia dulu lah. Aku dah track dia tadi. Aku pusing lah. Pusing tadi. Aku dah pusing. Yo, pusing. Orang mana tak kau pusing? Aku make play aku lah. Okay, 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 okay. Aku jauh dulu. Aku nak keluar. Okay, okay, okay. Tapi makan lah. Okay, okay, okay.